bila kita lepak pun dia relax je sembang. Ya, aku tengok junior kau ni macam ni. Junior tu lelaki. So, bila berkawan dengan member-member yang dari boys school ni, dia memang tak boleh nafikan ada masalah-masalah yang macam tu. Which mean, bila kita lepak pun dia relax je sembang. Ya, aku tengok junior kau ni macam ni. Junior tu lelaki. So, macam memang 90% boleh dikatakan akan tu jugalah. Kalau sama juga macam perempuan pun. Ada juga sekolah perempuan, dia memang lagi rasanya sekolah perempuan lagi banyak dari masalah tu berbanding dekat sekolah lelaki semua. Daripada boys school. Rasa which mean percentage untuk pengkit lesbian itu lagi tinggi lah daripada gay. Kawan yang bila dah habis sekolah tu semua macam dia orang bercinta dengan orang yang sama Jantina tu macam okay lah, tak apalah. He's happy, she's happy. So macam apa-apa je lah. Macam tak nak cakap tak support. Macam so, ikut religion pun kita tak boleh support kan. Kalau ikut religion kita tak boleh support, tapi at least kita respect dia orang.